Oke, okay, Assalamualaikum dan selamat pagi semua pelajar. Hari ini, Cikgu akan ngajar kamu mengenai apa tuh negara Malaysia. Semua tahu betul kan negara Malaysia? Gue mau hari ini kita semua menyanyikan lagu Negaraku bersama-sama dengan penuh disiplin dan penuh dedikasi ataupun penuh semangat. Boleh kan pelajar semua? Sekejap, Cikgu akan uh, tunjukkan kamu video YouTube lagu Negaraku supaya kita mudah untuk menyanyikan lagu bersama-sama. Baik, pelajar

Pelajar-pelajar semua kita sudah mendengar lagu negaraku dan kita sudah nyanyi lagu negaraku bersama-sama kan? Orang semua tahu tak apa itu rukun negara? Kita ada berapa rukun negara? Ada pelajar yang tahu? Oke, okay. hari ini Cikgu akan ajar kamu mengenai rukun negara. Kamu boleh lihat di sini di Cikgu sharekan kamu. akan sharekan kamu mengenai rukun negara. oke okay. Semua pelajar tengok depannya, saya nak kamu fokus tentang lima prinsip rukun negara. Secara ramai-ramai tahu. Okay. Yang pertama sekali, kepercayaan kepada Tuhan. Yang kedua, kesetiaan kepada raja dan negara. Yang ketiga, keluhuran perlembagaan. Yang keempat, kedaulatan undang-undang dan yang kelima kesopanan dan kesusila okay. semua sudah tahu kan semua keempat-empat hukum negara ini sebenarnya hukum negara ini ada di belakang buku latihan korang juga okay. cikgu nak kita masuk kepada permainan kuis korang minat tak? Okay. cikgu akan mainkan permainan kuis untuk semua siapa yang tahu boleh terus jawab oke okay? Oke, okay, kita mulakan permainan kita. So, kepada soalan pertama. Oke, okay, baca soalan di depan pelajar. Pertama sekali, berapakah rukun negara kita? Ada yang tahu? Oke, okay, betul. Dua. Kelima. <laughs> kita masuk kepada soalan kedua. Maka prinsip hukum negara yang pertama, siapa yang tahu? yang tahu? Oke, okay, betul. Percayaan kepada Tuhan. Maka prinsip hukum negara yang kedua. Keluhuran perlembagaan, betul kan? tekan ya, masalah yang kedua adalah kesetiaan kepada raja dan negara. Apakah rukun negara yang ketiga? Keluhuran dan kelembagaan. oke, okay. okay, betul. Yang ketiga, keluhuran kelembagaan. Soalan yang kelima: Apakah prinsip rukun negara yang keempat? Ada yang tahu? Padaulatan Undang-Undang. Oke, okay, okay, betul. Seterusnya, apakah prinsip hukum negara yang kelima? Kesopanan dan kesesilaan. Okay, kita masuk kepada soalan yang seterusnya. Mengapakah kalau hukum negara ditemukan kamu pikir secara logik mengapakah ia ditubuhkan? Oke. Okay. Menyuntik penghayatan dan kesederhanaan mengenai prinsip-prinsip hukum negara. Itu soal seterusnya. Apakah matlamat dalam hukum negara ditubuhkan? Hmm, ada yang boleh jawab? Oke, okay, betul. Memperkenalkan dan menyedarkan murid tentang kepentingan rukun negara. Soalan terakhir untuk kuis hari ini, apakah yang perlu Anda lakukan bagi mengekalkan keamanan negara? Menjaga kesensitivitas kaum dan agama lain. Betul. Eh, kita habis sudah soalan kuis hari ini. Wah, wow, pandailah anak murid ini semua. Sekarang kita pula masuk kepada Kita ingin mengajar tentang bendera Malaysia Semua suka tengok bendera Malaysia kan? Suka kan? Coba akan sharekan bendera Malaysia Kita akan tonton video YouTube sekali lagi, oke? Okay? Baik belajar Assalamualaikum anak-anak Hari ini cikgu nak bercerita mengenai bendera kita Iaitu bendera Malaysia Tahukah kamu nama bendera kita? Tahu nama bendera Malaysia? Betul, Jalur Gemilang Ya, nama bendera kita ialah Jalur Gemilang Jadi cikgu akan mengajar kamu Apakah maksud bagi setiap warna dan lambang pada Jalur Gemilang Jom Jalur gemilang mengandungi 14 jalur merah dan putih melintang yang sama lebar bermula dengan jalur merah menandakan keanggotaan yang sama dalam persekutuan 13 buah negeri serta satu wilayah persekutuan. Jalur merah melambangkan keberanian rakyat Malaysia yang tiada bandingnya terhadap negara ini. Manakala jalur putih melambangkan kesucian dan keluhuran negara. Bahagian segi empat yang berwarna biru tua melambangkan perpaduan rakyat Malaysia yang berbilang kaum. Warna kuning pada anak bulan dan bintang melambangkan warna diraja bagi duli-duli yang maha mulia baginda raja-raja Melayu. Manakala anak bulan ini pula melambangkan agama Islam sebagai agama bagi persekutuan negara seperti yang telah tertakluk di dalam Perlembagaan Persekutuan Malaysia. Bintang pecah 14 ini pula melambangkan perpaduan 13 buah negeri dan kerajaan persekutuan. Secara kesimpulannya, anak bulan ini melambangkan agama Islam sebagai agama rasmi persekutuan negara. Bintang pecah 14 ini pula melambangkan perpaduan 13 buah negeri dan kerajaan persekutuan. Warna merah tanda keberanian, warna putih tanda kesucian dan keluhuran, warna biru perpaduan rakyat Malaysia yang berbilang kaum serta warna kuning melambangkan kemuliaan di Raja Duli Yang Maha Mulia Baginda Raja-Raja Melayu. Sekarang, mari kita lihat pula penggunaan jalur gemilang. Jalur gemilang hendaklah dipasang secara melintang sahaja. Bendera tidak boleh digantung secara terbalik dan juga secara menegak. Penggunaan bendera dalam perkara yang ditafsirkan sebagai merendahkan martabat jalur gemilang seperti alas meja, kain tudung, payung, songkok, sampin, topi, tuala, alas cushion, pelitup muka dan sebagainya adalah tidak dibenarkan. Tetapi penggunaan warna asas dan motif bendera seperti merah, putih, biru dan kuning sahaja yang dibenarkan. Penggunaan bendera pelbagai gaya, gambar serta bentuk yang diubah fizikal bendera itu untuk dijadikan iklan bagi tujuan mempromosikan sambutan bulan kebangsaan tidak dibenarkan. Penggunaan bendera dalam penghasilan logo tidak dibenarkan sama sekali, namun penggunaan warna asas dan motif bendera seperti merah, putih, biru, dan kuning sahaja dibenarkan. Dan yang terakhir, penggunaan bendera dalam infografik tidak dibenarkan bertindih di antara teks dan bendera. Jadi, anak-anak, sebagai rakyat Malaysia, kita kenalah peka terhadap Jalur Gemilang. Oke, okay, pelajar-pelajar semua. Semua sudah tahu kan tentang bendera Malaysia. Oke, okay, cikgu nak tanya kamu semua. Berapakah warna asas bendera jalur gemilang? Oke, okay, betul. Ada empat warna asas, yaitu boleh jelaskan kepada cikgu warna apa aja? Merah. Oke, okay. biru. Betul. Kuning. Betul. Satu lagi apa? Putih betul okey. Sekarang cikgu nak kita buat aktiviti sekali lagi. Boleh kan semua? Okey. Cikgu nak kamu duduk di tempat masing-masing dan cikgu akan sediakan kamu satu kertas lukisan serta kelengkapan warna. Warna kau orang kongsi dengan rakan sebelah tau. Okey. Cikgu nak kamu semua lukis bendera Malaysia dengan penuh kreatif dan kreativiti kamu sendirilah. Kalau lagi menarik dan warna yang cantik, Cego akan beri sagu hati untuk kamu makan waktu rehat. Oke, okay, boleh. Oke, okay, semua, kita sudah habis proses kita untuk melukis dan mewarna. Oke, okay, kamu semua sudah faham kan tentang apa tuh negara Malaysia? Orang semua sudah belajar tentang bendera, tentang lagu mau juga sudah belajar tentang rukun negara. Okay. untuk pemenang yang ketiga, cikgu rasa lukisan yang menarik cikgu pilih Muhammad Fadila. orang boleh tengok lukisan kawan-kawan yang lain tahu Muhammad Fadil oke okay, dalam lukisan ya. dia. Terusnya tempat kedua cikgu pilih Nur Hamiza. Oke, okay, Nur Hamiza punya lukisan pun oke. Okay. Terus sekali, uh, Muhammad Firdaus, oke, okay. orang, orang semua tinggal tahu lukisan Muhammad Firdaus jadikan sebagai sumber inspirasi kepada orang semua untuk belajar melukis yang dengan menarik dan kreatif. Oke, okay. alamak kita punya kelas dan habis sudah. Oke, okay. dari itu cik, akhiri kelas kita dengan assalamualaikum semua, terima kasih.